Okay, saya dah start record dah. Okay. So nampak slide saya Ana? Nampak lah? Nampak bukan slide, saya punya classroom saya kan? Kan? Okay. So, okay ni hari ni punya kelas lah. Iaitu, kita pada malam ni, kita akan sambung satu topik saja tentang life cycle cost in manufacturing. Okay. Dalam membuat topik ni, saya ada membuat satu buku e-book lah yang latest dan kita akan discuss lagi, iaitu tentang LCCA e-book ni. Sekejap lagi kita akan discuss yang ni. Okay. Dia punya content ni. Okay. Ni latest research yang saya baru upload dalam sehari 2 hari lepas ni. Okay. Iaitu tentang life cycle cost analysis yang latest research yang fokus betul pasal life cycle analysis lah. Okay. So, kita di life cycle cost, buku yang lepas berapa 2 tahun yang lepas, iaitu tentang life cycle research scope dan list of methodologies for life cycle cost. Ni ada, saya pernah buat buku lah, satu e-book lama dulu lah, tapi tak apa, boleh baca saja. All this research methodology, dia punya cabaran-cabaran dan mengendalikan life cycle cost dalam manufacturing lah. Okay. So, ini adalah buku yang saya upload pada you all tentang life cycle cost analysis, guideline for life cycle cost analysis. Saya dapat pada internet ya, download pada internet dan saya uploadkan semula pada kelas kita. Iaitu you are very serious in doing life cycle analysis. Ni antara buku dia lah. Kan, boleh baca. Okay, boleh baca ni. Yang ni memang lengkap lah, macam mana dia ada kiraan-kiraan dia tentang menggunakan life cycle untuk apa dan sebagainya lah. Kan, okay. So, apabila kita membincangkan life cycle cost ni, kita bertanya apa dia tu life cycle cost? Kan, life cycle cost ni apa dia? Tanya. Okay. Okay. Life cycle cost is a process of evaluating economic performance of a building over its entire life. Okay. Sometimes known as whole cost accounting or total cost of ownership. LCCA balances initial monetary investment in the long-term expense of owning and operating the building. It is based on assumption that multiple building design option can meet programmatic needs and achieve acceptable performance. The guideline for LCCA focus on features most likely to impact long-term cost. The most cost-effective system for a given building can be used to determine how long it will take to specify system to pay back its incremental cost. Okay. Ni definition oleh Stanford University lah. Saya download buku ni daripada Stanford. Okay, nota ni pada Stanford. Okay, dia bincangkan tentang bangunan. Kan? Tapi kita, benda prinsip yang sama, kita bincang untuk apa saja yang kita, apa sajalah yang kita tengok dalam seharian ni. Contoh, you nak beli kenderaan, you nak beli kereta. Okay, bila beli kereta akan ada depreciate value. Jadi harga kereta tu akan makin kurang. Itu pun kita boleh kira sebagai life cycle cost analysis juga. Contoh kalau beli, siapa yang minat kumpul duit shilling, kumpul duit lama-lama, kumpul stamp dan sebagainya, ataupun apa saja memorabilia, dia pun ada value dia di masa hadapan. Yang tu pun life cycle juga tu. Kan? Okay. Itu pun salah satu jenis life cycle juga. Jadi kita yang ni yang kita nak bincangkan, kan, in term of definition by Stanford ni tentang bangunan. Apabila kita nak buat investment dalam satu bangunan dan sebagainya, contoh dalam buku teks ni lah, kan, kita akan consider daripada kita planning sampai ke jangkaan akhir hayat bangunan tu bila. Begitu juga jabatan, begitu juga dengan aset-aset kita lah kita nak beli. Kita baca kalaulah syarikat kita boleh bertahan selama itu, berapa lama kita nak bina bangunan tu. Kalau kita bincang tentang
pelaburan oleh kerajaan, kan? Kalau kita kena pelaburan oleh kerajaan, dijamin oleh kerajaan, dia takkan bankruptnya, kan? Contohnya kerajaan nak buat yang latest ni tentang ECRL, kan? Yang dulu Perdana Menteri kita yang lama, Datuk Najib, ada nak buat ECRL. Okay, kemudian adalah cabaran-cabarannya dan sekarang kerajaan sekarang teruskan. Okay, so apa ni, bila yang boleh siap dan macam mana yang boleh dapat keuntungan pada rakyat, keuntungan balik pada kerajaan, sebagainya. Itu semua yang perlu di-consider. Itu sesuainya buat LCCA. Tapi kalau kita bincang tentang syarikat persendirian, pertamanya kita fikir adakah syarikat kita boleh bertahan sampai selama itu, kan? Kita harap tahan lama lah, kan? Tapi kalau kita in term of syarikat kita, let's assume aset yang kita barang syarikat lah, seperti kenderaan, kan? Kenderaan dia ada susut nilai dan sebagainya, tapi in term of kita nak bina aset, kita nak extend bangunan dan sebagainya, boleh tak boleh, kan? Okay, terutama zaman sekarang ni ada teknologi baru. Apa saja teknologi baru yang akan cepat sangat datang teknologi tu, kita worth it atau not worth it, kita nak berlabur lah untuk sekian-sekian barang ni lah. Sebagai contohnya, kita tengok satu aset robotik lah, kan? Satu jenis robot, kan? Kita tahu teknologi robot tu dia akan cepat sangat dalam kita beli tahun ni, tahun depan dah jadi obsolete. Jadi soalan ni berbaloi tak boleh kita nak spend duit nak beli satu jenis robot yang boleh bantu kita punya company dan sebagainya lah. That is the things yang we have to consider lah, kan? Okay. So why LCC is important? Increasingly buildings are experiencing shortfall in their annual budget, and for building operation, design new and relatively maintenance and operation costs in mind can result in significant saving. Over 30 years of building life, present value of maintenance, operation and utility cost is nearly as great as in national project cost. Okay. So, ini kita kajian tentang pembinaan bangunan, kan? Kalau bangunan tu kita ada duit lah, kita melabur beli bangunan. Kita nak belum melabur membuat satu bangunan. Saya percaya semua kita ni, depan kita ni, semua pelajar saya dan saya sendiri, kita perlu tengok bangunan yang kita tengok daripada dia pajak tiang sampai siap satu bangunan. Mesti kita perlu tengok lah dalam sekitaran kita lah, kan? Okay. Bangunan tu ada owner oleh syarikat mana, syarikat apa-apa syarikat lah, kan? Akhirnya dia akan siap, kan? Okay. Bila dia siap, dia akan buat sewaan. Bila dia sewaan semua, kos sewaan semua tu, jadi dia tak baca dalam nak untung sekarang tau. Dia tak baca dalam musuh dekat, dia baca untung masa akan datang, kan? Kalau silap kiraan, kalau silap percaturan pun semua, silap jadi bangunan terbengkalai je. Bila bangunan terbengkalai, masuk dadah apa semua, orang nak buang pun, orang nak untungkan bangunan pun satu kos yang lebih tinggi lah, kan? Kita bisa memang pernah tengok, you pernah pengalaman lah, mesti pernah nampak lah kat mana-mana bangunan yang terbengkalai, kan, perumahan terbengkalai kita semua tu, all these things lah, kan? Okay. Jadi in the long run memang untung lah, kan, memang untung, kan? Okay. So Stanford LCCA procedure, yang ni adalah basically lebih kurang, kalau aplikasi ni, kefahaman ni boleh pakai untuk semua bidang, kan, bukan sahaja bangunan saja. Kalau buku teks ni, nota ni adalah tentang Stanford, yang tadi pun buku teks tu pun datang pada Stanford juga, kan, dia lebih fokus pada bangunan. Tetapi ilmu ni, this knowledge apply untuk mana-mana bidang pun. Okay, pertama, establish key objective. Yang kedua, determine the LCCA metric. Okay, yang ketiga, identify base case and develop alternative design. Yang keempat, gather cost information. Yang kelima, perform life cycle cost calculation. Okay, so dia ada 5 step saja. Jadi kita akan tengok, lepas kita bincang pasal slide ni, kita akan buka apa yang e-book yang saya dah buat tu. Kita tengok ada 5-6 author yang macam mana dia menggunakan
life cycle analysis dalam dia punya research report. Okay. So yang pertama, establish cost objective. Okay. C must have clear objective. Okay. Kita kena tahu objektif apa. LCCA capture dollar cost variation between alternative and show how much option will be to have the lowest overall cost. Only address quantitable in dollar. For example, LCCA study of high performance glazing capture overall cost benefit with different option as compared to base case. LCCA is the right tool to really evaluate improve comfort or occupant satisfaction. Okay. Yang ni apabila kita mendapat objektif, of course kita akan go for the lowest price lah. Tak semestinya lowest tu tak ada quality tak. Kadang-kadang kita naturally memang kita akan go for the lowest. Naturally lah. Tapi kadang-kadang kita fikir yang lebih value dengan kita lah kan. Lebih praktikal dengan kita lah. Selalu macam tu kan. Kalau you nak beli rumah, beli kereta, kita fikir mana yang lebih baik untuk kita. Kan? Okay. Begitu juga kita nak decide beli apa-apa aset lah. Kita fikir bukan go for yang murah tapi go for yang sesuai dengan kita lah. Kan? Okay. This is objective. Lepas tu determine LCCA metric, total cost and payback. Two primary metric to be used and calculate in the LCCA are the life cycle cost for each alternative and its payback over a certain study life. There is consideration must be given to a total cost and time takes to recover accumulated initial investment. Okay. So kita tengok kalau ilmu knowledge ni kita apply pada pembinaan bangunan. Berapa tahun yang boleh balik modal pembinaan bangunan tu? Kan? 10 years, 15 years. Kan? Itu semua yang kita kita kena consider. Kan? Okay. Lepas tu base case and develop alternative design is geared towards the standard LCCA approach is geared towards a variety design alternative. Alternative that catches the standard or minimum requirement project pack for a project is called base case. Design team must develop alternative to evaluate against the base case. This alternative must be developed in sufficient detail to derive good cost estimate which are required to run life cycle calculation and to capture the incremental cost difference of the option. Okay. So kalau ikut kaedah Stanford ni, dia mencipta dulu base case. Apa dia base case? Dalam ni dia kata design minimum requirement. Okay, minimum requirement. Jadi kita tengok kita apa research kita, contohnya you nak beli rumah kan? You nak beli rumah. Rumah tu ada berapa bilik? Kan? You decide minimum case mesti ada 3 bilik contohnya, 1 toilet contohnya. Okay. Kan? Okay. That is the minimum base case. Jadi kita nak design alternatif dah. Kita design rumah 4 bilik ke, rumah 2 toilet ke, 5 bilik ke. Whatever happen, kita akan tak kurang daripada benchmark kita tu. Kan? Bukan benchmark yang arah paling tinggi tak. This is called base case lah. Perkataan benchmark tu dia tersilap. Dia bukan istilah benchmark adalah arah paling tinggi sekali. Kita nak go for that. Tapi dalam kaedah base case ni kita go for the lowest sekali value. Kan? Katalah nak beli kereta. Kan? Kancil pun kereta juga. Kan? Okay? So kita ambil kereta kancil as a base case sebab dia kereta yang paling murah contohnya. Tapi dia berjalan juga, kereta juga boleh bawa you travel sana sini kan. Tapi adakah kancil sesuai dengan you punya situation? Kan? Contoh you anak ramai. Mungkin kancil tak sesuai tapi dia base case is a kancil worst come to worst. Boleh bawa kancil mata-mata contoh lah. Kan? Okay, that is a base case lah. Kemudian dia maksudnya kita develop alternatif lah. Alternatif 1, 2, 3, option 1, 2, 3. Kita nak pakai yang mana. Dan bila kita go for this alternative, kita akan dapati ada yang murah, ada yang mahal, ada yang worth it, kan? Ada yang tak worth it. Jadi tak semestinya mahal tu berkualiti. Tak semestinya murah pun tak ada kualiti. Kita go for yang sesuai dengan kita punya kehendak kita. Okay. So step keempat adalah gather cost information. Cost information come from variety of source.
including cost estimating, consultant, contractor, vendor, and design. Okay, for each alternative, gather all the cost information described under the cost component of LCCA. Example, construction, utility, service, and some cases remodeling. Identify additional soft cost requirement. Okay, construction cost can be informed by a recent and standard. Ini tak apa. Yang ni lain. Jadi saya ulas tentang ni. You rasa-rasakan siapa yang paling sesuai untuk you bertanya pasal satu-satu isu lah, satu-satu course kau sebab rasanya. You nak rasa vendor ke, nak tanya vendor ke, tanya consultant ke, tanya siapa ke. Kan? Kita ada satu permasalahan kita nak cuba solve. Kita nak tanya vendor ke, kita nak tanya consultant ke, tanya contractor ke, nak tanya designer ke. Dengar seorang-seorang ni siapa dia? Ada orang ni. Siapa yang patut kita tanya? Ada orang ni. Azlin, Tisha, Adiba. Doktor, repeat balik dia punya option. Okay, option maksudnya, ni kalau kita baca ni, HRT gathered cost information under cost component, example construction, consultant, contractor, vendor ataupun designer. Kita nak tanya siapa yang sesuai? Tanya consultant ke, tanya contractor ke? Kalau kita ada satu isu, contohnya nak buat satu design, satu benda baru ke, kita nak buat construction baru ke, kita nak tanya consultant ke, contractor ke, vendor ke, designer? Vendor, okay. Ada jawapan lain kenapa vendor? Sebab selalunya kita bagi order dekat diorang design based on what we want. From there, baru diorang bagi quotation, how much kita kena bayar and so on. Jawapan tu betul, tapi jawapan lebih tepat adalah tanya designer, iaitu kita lah sebagai engineer kita ni, Azlin, Tisha dengan Adibah ni memang background of as an engineer, kita lebih tahu technical pasal perkara tu kan. Okay, ni cakap benda pengalaman ni kan. Consultant, contractor, vendor ni dia nak jual barang. Bila nak jual barang, dia akan dia akan lambung barang tu sampai ke bulan tau. Kan? Maksudnya dia akan kata benda tu technically tak boleh buat pun dia kata boleh buat. Kan? Okay? Technically benda tu tak boleh buat pun dia kata boleh buat. Okay? Maksudnya katalah bahasa tu barang tu. Barang tu beroperasi, boleh beroperasi dalam suhu bilik ya contohnya. Tapi main kat dia kata barang ni boleh operasi dalam suhu oven tau. Suhu microwave, suhu tinggi berapa ribu darjah pun boleh pakai. Kan? Kita dengar pun tak percaya. Lepas tu dia pusing sana, dia kata boleh guna material baru semua. Kan? Tapi bila you tanya engineer, you tanya saintis yang buat tu, naknya tak boleh buat. Technically pun tak boleh buat mah. Kan? Okay? So, this is how kita boleh dapatkan alternatif lah. Kita pun boleh tanya lah consultant semua kan, tapi memang mereka akan tend to jual barang produk mereka lah. Kan? Kita pun as a engineering background, kita boleh siasat barang-barang ni kat mana. Bagi pendapat saya, paling mudah adalah, paling basic sekali kita go for Alibaba.com lah. Kan? Website Alibaba.com yang barang pada mainland China tu kan. Kita boleh jadikannya sebagai benchmark. Katalah satu barang-barang tu, satu barang lah, let's say tube ke, container ke, apa ke, kita boleh tengok harga di sana dan kita boleh estimate harga tu. Selalunya mestilah orang markup kan, tapi janganlah melampau markup. Katalah barang tu harga sekian harga, dia markup 30% daripada harga tu, kita acceptable lagi. Tapi markup 1 kali ganda, 2 kali ganda daripada harga barang yang asal kita tengok kat website Alibaba.com tu dah tipu dah tu, dah mengarut dah tu kan. Itu yang saya talking about from pengalaman kan. Okay, so saya rasa ada alternatif lah. You tanya vendor, you tanya consultant, contractor, dia akan bagi satu jawapan. Kita tak boleh percaya jawapan dia. Kita kena siasat juga. Dan kita as a technical person,
paling simple alternatif kita go for Alibaba.com, kita dapat satu estimate harga, dan harga yang mereka bagi, of course dia pakai markup, tapi of course lah kita janganlah sampai lampau-lampau sangat markup betul lah, itu ya. Okay. Okay, lepas tu perform life cycle cost estimation. Okay, life cycle cost calculate the metric listed in step 2 above using parametric listed under life cycle cost parameter below. Test each alternative against two metric and make recommendation. Okay, so this is a calculation of life cycle cost, time value for money, kata inflation, the following formula factors inflation out of nominal rate, real sama 1 tambah nominal, 1 tambah inflation tolak 1. So real is the real rate, nominal is the nominal rate, inflation is the inflation rate. Okay, this is time value for money lah. Okay. So calculating life cycle cost. Okay, discount project cost that occur at different point in the life of winning cannot be compared directly to the very time value of money. They must be discounted back to the present value to the appropriate equation. Discount rate is defined as the term in terms of opportunity cost. Okay, so PB is the present value, the year $0. Okay, harga sekarang. S is the future in $Y. Okay, this is the discount rate. Y is the number of years in the future. So this is lebih kurang macam mana kita nak calculate life cycle cost lah. Kita harga sekarang, kalau mungkin cara paling senang you nak tengok harga tu, you tengok website kereta ni, website jual kereta, apa custom, apa kalis kan, dalam website tu ada kiraan calculation untuk value kereta kan, kita kena bayar interest berapa semua. Jadi itu pun boleh, yalah, itu pun boleh jadi macam life cycle cost punya calculation lah. Kita boleh estimate harga untuk future dia berapa lah. Okay, kalau kita life cycle cost escalation, many goods and services do not have prices that change exactly the same rate as inflation or on average over time. However, the rate of change for established companies is close to the rate of inflation. Okay, so the formula for calculating the future cost of item is known as cost today and is known as cost escalation rate. So cost per year tambah cost kali dengan 1 tambah escalation. So this is called for number of years in the future. Cost is today, cost at 0. Untuk escalation rate, what is the number of years in the future. So kita boleh agak, sebab kita tahu harga barang sentiasa naik lah, takkan berturunnya. Barang sentiasa naik harga. Okay, so dia ada inflation dia. Okay, so in the future berapa banyak kita boleh untung lah. So LCCA calculation method properly weights money spent today versus money spent in the future. Of course, should be converted to current dollars, then sum to develop the total cost in present dollar. Okay, so this is the equation lah, SCC sama dengan C ni. Saya nak ulas sekarang ni, berita baru tak siap, pukul 8 saya dengar berita. Kalau you aware lah, kalau you buka berita tadi, ataupun you esok buka pagi, buka surat khabar ataupun tengok berita online, sekarang ni ada apa nama ulasan tentang ECRL. Okay, yang menteri kita ni sekarang kata dah siap 56%, 56% kan. Okay, if you remember back in 2016 masa kerajaan Najib Tun Razak dulu, masa dia umumkan nak buat ECRL, kos dia murah betul. Yalah, bila-bila tu murah lagi, tapi sekarang bertukar kerajaan adalah krisis politik kita dan sebagainya. Mereka berhentikan projek tu sementara, lepas tu continue balik. Bila continue balik, memang kos tinggi betul. Beratus juta, beratus bilion yang kos yang nak kena tanggung lah. Jadi itu saja, itu yang contoh paling dekat sekarang ni yang you boleh observe, yang boleh baca sekarang. Itu sekarang terjadi waktu sekarang ni. Okay, you buka berita, you boleh tengok kos pada tahun 2016 dulu berapa bilion, berapa ratus bilion, sekarang ni dah ratusan bilion. So pengajaran dia, apabila kita dah buat sekarang, kita buat sekarang, jangan tunggu masa depan dia terlampau mahal sangat sampai not worth it nak buat lah kan. Okay,
not worth it nak buat lah sekarang. Kalau kita lagi tunggu masa depan, memang tak balik langsung nak buat perkara tu lah. Okay. That is, itulah dia punya pengajaran lah. Okay. Okay, so this is LCCA. Okay. Saya nak fokus kepada ni LCCA course untuk apa? Apalagi. Okay. Tadi ni saya tak boleh buka ni file ni, dia kena download. Tapi you boleh download ni, benda ni. Okay, dia ada all this information pasal Excel pasal tu. Okay. Okay, saya ada 2 buku. Satu buku yang saya buat lama dulu, iaitu kaedah lama saya buat buku pasal LCC course. You boleh buka, you boleh tengok. This is all the method, all the problem statement, all the apa saja isu-isu yang berkaitan dengan license course dalam manufacturing system ni lah. Kan? Ada banyak literature yang berkaitan lah. Ada 2016, 2008 semua tu lah. Tapi you kena tengok banyak information tentang license course progress throughout the years. Okay. Sekarang ni saya nak fokus tentang buku yang saya baru upload 2 hari lepas, iaitu tentang review on life cycle course which include step by step research gap and suggestion in research methodology. Okay. The way saya buat buku ni, semua ni 35 buku surat dalam bentuk Microsoft PDF ni. Okay. Saya mengkaji buku ni, saya menghasilkan buku ni, saya menggunakan software saya yang saya develop sendiri software tu. Kan? Okay, bersama adik saya, itu dipanggil software thesis, is my own creation. Okay. Dalam menggunakan software tu, dia extract information berkaitan dengan LCCA lah. Okay. So kat sini kita ada 8 publication, 8 author yang buat fokus tentang life cycle course. Okay. Contohnya, Folgado ni dia buat tentang case study untuk injection mold. Armstrong pada tahun 2023 dia buat tentang license course untuk cost emission of precast concrete. Okay. Nampak? Lepas tu 5 Mei 2020 dia buat life cycle course untuk recycle paper manufacture. Okay. Liu Gu dia buat untuk life cycle course untuk sanitary ware manufacturing. Okay. Dalam hasilkan buku ni, you tengok table content ni, saya kat sini ada ulasan tentang apa yang researcher tu buat. Okay. Kemudian diikuti dengan step by step, iaitu macam mana author ni, Fogado ni, dia menggunakan life cycle course untuk menyelesaikan masalah dalam paper dia. Okay. Kemudian dicadangkan tajuk-tajuk untuk master student, PhD student kalau dia nak buat research tentang tajuk berkenaan ni, ada tajuk dia. Kemudian ada research methodology flowchart, minggu pertama, kedua, ketiga nak kena buat apa, menggunakan apa dan sebagainya. Okay, kita tengok lah. Okay, tengok. So, life cycle course in general, seperti yang saya tanya tadi lah. Seperti yang saya bincangkan tadi, basically dia ada initial cost, okay, lepas tu operating cost, repair and replacement cost, end of life cost, discount rate, risk on and uncertainty. Tadi yang pada Stanford, yang ni daripada overall lah, daripada apa yang orang banyak dah buat, overall dia adalah step dia macam ni lah. Kita faham initial cost berapa, operating cost berapa, repair cost, replacement, end of life cost, okay, discount rate dengan risk uncertainty. Okay, saya nak ulas tentang end of life cost sebab saya hampir terlibat dengan projek ni, tapi tak ada rezeki nak buat lah. Iaitu contoh end of life cost ni adalah kita punya pelantang minyak. Kita punya pelantang minyak tengah laut tu, kan? Pelantang minyak tengah laut lah. Satu hari yang for sure punya minyak akan habis di situ. Confirm habis. Kan, it is naturally macam tu lah. Bila orang sedut minyak, lama-lama kelamaan minyak habis. Bila minyak habis, pelantang tu nak buat apa? Dia kena dismantle. Ikut undang-undang antarabangsa yang kerajaan Malaysia pun dah sign, dia kena dismantle. Okay, nak dismantle, apa kaedah dia, kita nak buat apa dengan pelantang yang lama? Ada yang orang buat tempat latihan,
ada yang orang buat tempat latihan untuk training baru, ada yang musnahkan, kan? Ada yang musnahkan dengan cara macam mana? Ada yang meletupkannya, ada yang welding dia, kan? Jadi itu semua decommissioning lah. Bila nak decommission ni, costing dia sangat banyak, sangat banyak, sehingga kan kadang-kadang orang biar lah. Begitu juga kalau kita pernah perhatikan bangunan-bangunan lama yang keterbakaran lama, kalau kita tengok harga kat bank dia jual murah betul. Memanglah harga murah betul, tapi sekali orang yang beli tu dia nak kena runtuhkan dia. Kan satu kerja berapa banyak duit dia kena habis nak runtuhkan bangunan lama. Jadi orang tak beli kan bangunan tu. Ya, lalu jadi dapat dadah. Kan? Itulah. Okay. Kita tengok case study oleh Forgado dengan Pecos Hendricks tahun 2010, iaitu life cycle cost for injection cost for technology selection, case study in manufacturing injection mold. Okay. Tu research oleh ni fokus pada life cycle cost. Okay. Highlight significance of considering not only the initial production cost but also the comprehensive cost associated with use, duration and recycling potential of mold. Okay. So LCCA analysis has been instrumental in optimizing cost. Okay. Author detailed procedure based on principle by Green and Shaw for applying LCC to compare different mold manufacturing option. This procedure begin with detailed characterization of the study object and encompass various cost factors such as labor, equipment, energy and material. Okay. Through analysis, Pecos demonstrate application of LCC in evaluating the cost effective over life cycle. Okay. Boleh baca. Yang penting kita tengok step balai oleh mereka ni. Macam mana dia buat. Okay. Mula-mula establish the need for LCC methodology in mold manufacturing. Emphasize important considering not just initial production but also in use cost. Okay. Yang kedua, defining life cycle cost. Define the sum of all costs at the end of project. They reference historical perspective. Okay. Labeling life cycle cost analysis procedure. Dia gunakan prosedur oleh Green and Shaw. Dia mengkaji characterization of object study case mold use. Okay. Kemudian analyzing different production characteristic. Okay. Dia tengok macam tadi kita bincang, kita tengok apa option kita ada. Macam tadi kita tengok base rate kan. Kat sini kita tengok lebih kurang macam kita nak buat base rate lah. Okay. Kat sini kita nak tengok apa lagi option kita. Kita nak pakai kaedah mana yang nak buat mold tu. Kadang-kadang mold tu pula ada temporary mold, kadang-kadang ada permanent mold. Kita nak guna apa? Lepas tu, life cycle cost modern development. Some similar various cost in different phases. They include more production usage and of life, taking into account labor equipment. Lepas tu, cost distribution analysis. Okay. Evaluation economy viability dengan concluding observation. Okay. So, kita nak buat injection molding ni kalau mestilah kita pernah belajar. Tiga-tiganya pernah belajar saja ni. Kita kena modal banyak tau. Kita nak buat mold tu. Okay. Bila nak buat mold, kita kena testing mold semua tu. Jadi kadang-kadang modal kita pakai tu dia kadang-kadang kena banyak order lah. Bila banyak order baru berbaloi. Tidak ni not worth it lah kita nak spend duit nak buat ni. Contohnya permainan macam permainan Barbie, permainan kereta mainan semua kan kena pakai mold kan. Setiap bentuk kereta ada setiap jenis mold. Jadi kita kena tengok ekonomi kalau kita nak jual tu banyak mana order je baru berbaloi lah. Okay. So yang ni kalau you nak buat research pasal ni ada tajuk dia. Okay. Dan penting ni ada dia punya research methodology, duration dia berapa, okay, justification apa, nak guna data apa, kan, ada table dia nak pakai. Lepas tu juga ni ada duration berapa lama, nak pakai term apa nak pakai, kan, data property nak pakai apa, data cost factor, emission factor, maintenance, semua ada lengkap kat sini lah, kan.
dekat ni. Jadi mudah-mudahan pembaca buku ni boleh dapat satu idea lah nak buat apa. Okay, kita tengok yang case study kedua iaitu oleh Armstrong, Life Cycle Energy pada tahun 2023 dia baru ni ya. Baru ni punya paper, dia nak buat life cycle cost energy emission of cost mole of precast concrete. Okay, so involve bottom up technology analysis. Okay, the study notably compares traditional wood molds with those made on additive manufacturing materials such as wood fiber, polyethylene acid, carbon fiber, ABS emerged while WP polyethylene ni acid ni can be recycled multiple times with minimal impact to mechanical properties. Concern about degradation of polymer and filler during recycling remain. Okay. Bila kita buat precast ni, kita nak save duit, kita akan recycle dia. Okay, soalan dia berapa lama kita boleh recycle sampai dia tak boleh recycle dah. Kan? Itu yang paper ni lebih kurang apa yang dia nak buat ni lah. Okay. Bila kita recycle barang, benda tu recycle, dia jadi tak pure dah. Bila dia tak pure, kita boleh pakai selama mana dia boleh pakai lah. Sebab dalam tak pure tu kita recycle balik, kita lebur balik, kita pakai balik, boleh tahan ke? Kan? Lama-lama dia akan rosak juga nantilah. Kan? Okay. So, corrosion factor when overlooked, this will reveal that while wood and plastic molds have similar material and manufacturing costs, wood molds incur higher life cycle costs due to need for urgent repair and replacement. This finally continuation more cost effective. Okay. Andaian awal mengatakan kayu punya mold cost effective due to lower initial cost, tapi sebabkan nak kena repair panjang masa, jadi cost je tak boleh lah pakai kayu ni. So kena pakai kaedah ni lah kita nak buat cost analysis ni. Kan? Okay. So step yang dipakai oleh kawan ni adalah yang pertamanya define research cost scope and negative. Lepas tu selection of material. Okay. Iaitu dia select material composite. Lepas tu conducting techno-economic analysis, estimate cost of producing mold including use per phase repair, product approach. Okay. Lepas tu conducting life cycle assessment. Okay. Lepas tu form sensitivity analysis. Dia pun satu lagi ilmu baru lah. Nanti saya akan di hujung SEM nanti saya akan masuk tentang sensitivity analysis lah. Okay. Lepas tu data collection analysis, comparative analysis, sebab kita nak compare antara kayu ke dengan batu dan sebagainya lah. Okay. Lepas tu documentation and reporting. Okay. So ni ada gap, the recent gap. Kalau you berkenan, this is the recent gap dia, dan ni ada recent metodologi apa yang patut dipakai lah. Kan. Okay, ni semua analysis, assessment, sensitivity, training, testing, data compilation dan sebagainya. Okay, terakhir kita masuk tentang paper 2020 ni, iaitu oleh di Mei Han Leong ni, recycle cost assessment of recycle paper manufacture. Okay, so apa yang dia ni buat, various facets of explore various facets of recycle paper industry, ranging from proportion of different type of pulp used in manufacturing to environmental application cost factor. Okay, delve into intricate calculation of life cycle cost. One important finding is that significant variation in life cycle cost in different type of recycled paper, influenced by factors such as pulp use and source of recovered paper. The study also paper produced using non-de-ink pulp generally incur lower cost to higher pulp, reduce energy and chemical consumption. Okay. This contrast with paper made from de-ink pulp is higher associated cost. Okay. So dia ada dua jenis paper, satu de-ink, maksudnya paper bersih lah, tak ada apa lagi. Of course lah. Kan. Satu lagi paper yang dah paper yang ada banyak tulisan dalam dia. So kita nak kena clear, kena cuci dia, jadi mahal lagi lah cost dia. Okay. So kadang-kadang kita tengok recycling pun sebenarnya lagi tak baik lah, bukan lagi baik. Kita nampak recycling baik tapi punya cost nak cuci dia tu lebih banyak daripada
kos nak pakai lah. So, itulah. Susah nak ulas, kadang-kadang kita nak go for recycling, orang environment masuk orang lah kita cakap kat orang environment kata recycle pun banyak lagi mudah nak pakai, orang environment marah. Tapi that is the true lah, kan? So kita kena fikir banyak-banyak lah apa yang sesuai untuk kita lah, kan? Okay, defining scope and functional unit. Okay, identifying component of life cycle cost, calculating internal cost component, historical data and scenario. Okay, assessing different raw material source, comparing life cycle cost, dan concluding of optimal choices. Nanti pun ada research gap ya. Apa yang tak di-cover lagi oleh research ni, dan kalau you berminat, this is for future research for you. Dan this is the step dia. Okay, dia nak buat defining scope and objective, literature review, gap analysis, mechanical work, collection, material flow, modeling, okay, development recommended strategies dan sebagainya. Itu saja yang saya nak cover malam ni. Okay ya, apa ada soalan ya? Dia ada banyak lagi kalau apa kajian baca kan? Ada 7-8 projek ni. Okey kan ni? Ada orang ni, Nazlin ni. Adipah dengan Tisha ni ada kan ni? Ke ada lain ni? Ada doktor. Okay. Dah. Okey lah, saya ingat. Yang tu guna. Okay. So itu saja yang saya nak share malam ni. Okay, insyaAllah minggu depan apa ni saya akan buat announcement lah. Sama ada kita boleh buat kelas ke tak, sebab rasanya macam ada gathering saya ni malam tu. Tapi tak apa, kalau saya boleh buat apa rakaman video kalau dapat tunggu announcement pada saya untuk minggu depan. Jadi saya akan cover tentang bisronya, antaranya Petrinet lah kan, untuk masih lagi dalam topik flexible management system. Okay, benda yang saya cerita ni pun ada berkaitan dengan flexible management system, tapi cuma apabila kita nak mengkaji spesifik tentang life cycle cost dalam flexible management system, tak banyak literature yang buat pasal tu lah. Okay, recap balik tentang FMS, you akan dapati it is obvious agak sukar kalau satu syarikat yang kecil nak invest dalam flexible management system kan, sebab terlampau mahal sangat. You kena involve robotik, orang yang tahu pasal robotik, conveyor belt dan sebagainya lah kan. Itu pentingnya kaitan dengan life cycle cost ni. Kalau syarikat you yakin syarikat you akan bertahan sepanjang masa lah, bertahan dalam tempoh yang lama, kita boleh go for recycle cost. Macam Tisha rasanya kerja Intel kan Tisha? Kan? Micron, doktor. Micron. Micron buat chip Ya doktor, buat chip dengan PCB module. Kalau syarikat macam Tisha ni, saya percaya dia bertahan lama lah, sebab memang indipan lah perkara chip ni kan. Sampai selama-lamanya memang selama ada komputer, memang orang pakai chip ni, melainkan satu hari akan keluar teknologi baru, orang tak payah pakai chip, mula Tisha pening kepala. Tisha lah. Tapi satu hari nantilah teknologi baru kan. Jadi kalau syarikat macam dia buat kereta, buat satu barang-barang produk kan, lama-lama trend baru orang dah tak main dah produk ni kan. Jadi susah dah kita nak bertahan kan. Dalam kes syarikat macam Tisha yang buat chip dan sebagainya, boleh consider nak buat FMS, sebab satu hari, sebab dia memang orang akan pakai sepanjang masa, selagi masih ada komputer, lagi tu orang pakai kan. Boleh consider untuk, sebab tu ada pentingnya pelajaran life cycle cost ni, kita baca tengok boleh tak boleh kita nak buat investment untuk perkara ni lah. Okay, tak apa, yang Nazli dengan Adibah satu hari dapat kerja pun boleh consider LCCA, boleh untuk you punya nak beli kereta ke, beli rumah ke kan, macam tu pun macam tu juga kan. Okay, itu saja ulasan saya.
Okay. So, terima kasih banyak. Kita akan jumpa lagi di masa depan. Ada soalan ke? Tak ada doktor. Okay, seperti itu saja dari saya. Okay, baik-baik. Assalamualaikum semua. Okay. Doktor. Thank you, Doctor. Sama. Thank you, Doktor. Welcome.